dapat souvenir, enjoy dengan kawan-kawan semua. I'm having a great time with my friends today. We're having mori together and we had a fun activity. It was a kencang challenge. That activity did bring us together and we had a lot of fun. Dan saya tak sangka saya dapat hadiah berserta dengan voucher. Terima kasih banyak. Lagi dapat. Kita orang dapat voucher daripada Astro. Thank you. Saya dah langgan Astro ni agak lama lah juga kan. Sepanjang saya guna Astro Fiber, dia sangat membantu saya dan memudahkan saya lah untuk tengok siaran. Memang saya peminat nombor satu channel Astro. Terima kasih Astro. Thank you Astro. Baik. Okay, Astro best.